Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimanapun kamu berada, dimanapun kamu saat sekarang ini, teruntuk yang melihat video ini, insya Allah sekarang di Kota Padang sedang turun hujan. Insya Allah semoga ini adalah hujan berkah dan semoga keberlimpahan, kemudahan, insya Allah dalam mendapatkan rezeki, kemudahan dalam pekerjaannya, insya Allah dimudahkan mendapatkan jodoh, dimudahkan untuk yang sudah memiliki pasangan, insya Allah semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Insya Allah segala kemudahan, keberkahan semoga Allah berikan untuk saudara-saudaraku yang melihat video ini. Berkah barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.